Hi guys, so hari ni Alisa berada di set shooting MV Abang Wafi. So tiba-tiba Alisa dapat surprise ukulele Lava You. Hai, banyak dah surprise ni. So Alisa nak unboxing ukulele Lava You. Nak tengok? Okay. Wow. Nampak tak? Betapa cantiknya dari luar pun boleh tahu cantik tau tak? Ha. Sebenarnya aku tak pernah dapat casing ukulele macam ni tau. Dia terlalu special untuk Alisa. Ya ya. So inilah yang Alisa cakapkan tadi, iaitu ukulele Lava You yang berwarna blue. Okay, so kita akan buka kat dalam. Jom. Ta-da! Okay, Alisa nak ucapkan thank you to Lava You and my boss, Melaka Boy Uncle Passion. Thank you so much. Bye! Bye!